Seramai 188,102 suri rumah mencarum di bawah skim keselamatan sosial Suri Rumah SKSSR Perkeso setakat 24 September lalu. Bagi meningkatkan jumlah penyertaan, Isteri Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizawan Ismail menyarankan kempen promosi dipergiat. Beliau turut menyeru suri rumah untuk mencarum demi keselamatan dan kesejahteraan diri. Dengan bayaran hanya RM120 setahun, suri rumah boleh mendapat pelindungan sewajarnya. Sejak SKSSR dilaksanakan pada Disember 2022, sebanyak 476 kes diproses perkeso melibatkan bencana domestik, keilatan dan kematian suri rumah dengan jumlah bayaran faedah hampir RM622,000. Kadang-kadang sering sekali suri rumah ini dianggap tak ramai-ramailah memberi perhatian. Jadi namun ini adalah salah satu daripada skim, bolehlah memberikan mereka sikit perlindungan. Dan Datuk Seri Azman beritahu bahawa apa yang didapat kalau ada kebalangan atau kehilangan apa semua tu memang dapat bayaran baliklah lebih daripada apa yang you carumkan. Datuk Seri Dr. Wan Azizah yang juga Ahli Parlimen Bandar Tun Razak merasmikan Karnival Aspirasi Madani dan kempen Ayuh Daftar Suri at Perkeso di Kompleks Sukan Bandar Tun Razak, Kuala Lumpur. Program turut dihadiri Timbalan Menteri Sumber Manusia Mustafa Sakmud dan Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Perkeso, Datuk Seri Dr. Muhammad Azman Aziz Muhammad.